Kenny Rogers Roasters. Lepas tu nanti kita nak pergi main. Mama, rakan dia Siti pun YouTube girl juga. Ini? That's it? That's it. What do you order? Quarter meal. Okay. With sizes? Quarter meal. Macaroni and cheese. Aromatic rice. Dengan fast food salad. Fast food salad. That's sauce. A sauce. Okay. Assalamualaikum. Assalamualaikum.